Hai, selamat pagi semua. Tutorial kit Sensori. Ini kit Sensori. Ini aktiviti untuk kit Sensori. Ambil air dan cawan, kemudian tiupkan menggunakan straw sehingga berbuih. Tampalkan pelekat. Kobekkan pelekat, kemudian tampalkan pada kertas. Susunlah mengikut kreativiti kamu. Gunting. Ambilkan gunting dan lembaran kerja, kemudian gunting mengikut garisan zigzag. Pastikan buat aktiviti ini bersama ibu bapa. Gunting hati-hati tau. Tiupkan belon tersebut, kemudian ikatkan. Belon ini juga boleh dimainkan sebagai bola. Bermain plastisin. Kali ini kita boleh lihat Cikgu Wawa sedang membuat bentuk bulat-bulat. Kamu boleh membentuk mengikut kreativiti. Tengok, ada dua bulat. Warna. Ambil batang aiskrim dan namakan kuning, merah, ungu, hijau. Cantik kan? Baiklah, itu saja. Cikgu akan menantikan video-video kamu membuat aktiviti-aktiviti tersebut. Selamat bermain. Bye.